Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Dipetik daripada harapan daily, isu sekolah vernacular backfire kepada Perikatan Nasional oleh Liana Marzuki. Bekas ketua pemuda PAS seperti biasa berpusing-pusing. Beliau persoalkan kenapa resume calon Cina DAP di KKB tak letak sekolah rendah. Katanya sebab nak sembunyikan sekolah vernacular. Saya pun kajilah resume calon-calon satu kolam dengan dia. Banyaknya tidak letak sekolah rendah pun. Seperti calon gerakan di Tanjung Piai dan kota Laksamana. Yang tu dia tak bising pula. Adakah mereka juga sekolah vernacular dan nak sembunyikan? Kalau kita tengoklah, resume korporat dan profesional dalam LinkedIn jaranglah kita letak sebagai rendah, letak sekolah rendah bagai kita ambil sekolah yang terakhir inilah kualiti ahli parlimen pemuda pembangkang isu sekolah rendah dijadikan bahan kempen backfire lagi sebabnya parti gerakan sendiri perjuangkan sekolah vernacular saya percaya isu ini backfire big time kepada PN. Sentimen di bawah ini menampakkan minggu depan merah dan biru menang kata Liana lagi. Saudara-saudara sekalian, apabila bercakap tentang isu sekolah vernacular yang mungkin akan menyebabkan kekalahan teruk kepada calon perikatan nasional, ini sesuatu yang uh, Sebenarnya boleh dielakkan. Biasalah, seperti kata penulis ini, Liana Marzuki, ketua pemuda PAS seperti biasa berpusing-pusing, pusing-pusingnya pusing sampai kalut diri sendiri. Peja dah pun ber, be, berkata, Peja dah membidas pun tentang isu ini, dan seorang lagi pemimpin daripada parti um, sayap bersatu, yaitu um, Uh, Chong Fat Ful telah juga uh, mengundang tegu, uh, telah pun menegur ketua menegur tindakan Ahmad Fadli itu. Beliau juga telah pul berkata um, langkah pemimpin PAS itu disifatkan sebagai percubaan mendiskriminasi latar belakang pendidikan lawan sambil berharap polemik itu dihentikan dan semua pihak diminta mengamalkan politik matang dalam berkempen Bercakap tentang politik matang, lebih baiklah ini dipelajari sepenuhnya oleh calon-calon PAS. Selain daripada uh, Ketua Sayap Bersekutu Bersatu, Chong Fatful, Peja pun telah tegur tentang hal ini. Jadi, memang ada kebenarannya apabila Liana Marzuki kata, uh, Cuba kaji pula resume calon-calon daripada perikatan nasional yang telah bertanding dalam pilihan raya sebelum ini banyaklah yang sebenarnya calon perikatan nasional pun tidak letak resume mereka tentang sekolah rendah mereka juga ini seperti calon gerakan di Tanjung Piai dan Kota Laksamana mereka juga tidak meletakkan um, status ataupun sekolah mereka di dalam resume mereka. Tapi yang ini Fadli tak bising pula kata beliau. Yang tu mereka tak bising. Adakah mereka juga daripada sekolah Benedict yang disembunyikan? Dan yang lebih menarik lagi, kalau kita tengoklah resume korporat dan profesional dalam LinkedIn, jaranglah kita letak sekolah rendah. Kita ambil sekolah yang terakhir sebab sekolah yang terakhir itulah Yang boleh dikata paling berkualiti inilah sebenarnya menurut Tiana kualiti ahli parlimen pemuda pembangkang isu sekolah rendah dijadikan bahan kempen. sebabnya parti gerakan sendiri perjuangkan sekolah vintukuler menjadikan ini backfire lagi ha saya percaya isu ini backfire big time kepada Perikatan Nasional. Sentimen di bawah ini menampakkan minggu depan merah dan biru akan menang. Ha, jadi, dengan kata lain, tindakan itu memakan diri sendiri. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Hmm, kali ini giliran lebay pas dibidas ataupun kena lempang. Haa... Kali ini giliran rakan sendiri, rakan pas sendiri membidas lebay pas. Apabila Faizal Azumu yaitu timbalan presiden bersatu yang juga dikenali sebagai Peja sendiri membidas lebay pas ini. Apa isunya sehingga Peja yang adalah timbalan presiden bersatu Rakan sekutu sahabat dalam Perikatan Nasional PAS sendiri membidas rakan sendiri. Apa ceritanya? Timbalan Presiden Bersatu Datu Sri Ahmad Faizal Azumu berpandangan isu membabitkan dasar di peringkat kerajaan persekutuan seperti kewujudan sekolah vernacular di negara ini tidak seharusnya dijadikan modal berkempen. Tapi netizen kata ha, itulah Pas ini kata Natizen tiada modal lain untuk menang. Kalau bukan tunggang agama, mereka akan tunggang pula um, kaum kata Natizen. Itu sebabnya Fahmi telah pun memberikan amaran kepada semua parti yang bertanding, terutamanya parti dalam uh, keraja uh, dalam pembangkang supaya jangan menggunakan kempen yang bersentimen berkauman. Kerana Fahmi kata itu mungkin akan memakan diri sendiri, makan tuan kata beliau. Apabila berkata, menyebut tentang atau mengulas tentang isu sekolah vernacular dan itulah yang terjadi sehingga Peja mungkin menyedari perkara itu turut setuju supaya kewujudan sekolah vernacular di negara ini tidak dijadikan model berkempen. Bercakap kepada BH semalam, beliau menitipkan pesanan kepada calon pemimpin dan seru jentera parti Perikatan Nasional PN agar tidak terlalu gelojoh untuk menjadikan isu berkait sesuatu dasar untuk menyerang pihak lawan. Dengan mengetengahkan isu terbabit, beliau merasakan PN tidak mampu berbuat apa-apa untuk mengubah suatu dasar yang dijadikan polemik selagi mana gabungan parti itu tidak menguasai Putrajaya. Selain daripada itu, ada netizen kata daripada menggunakan isu-isu seperti itu, apa kata guna isu pembangunan, guna isu perkara yang lebih menarik perhatian dan tidak membawa kepada perpecahan, kata mereka. Jangan lagi guna isu-isu yang sudah uh, stereotip yang juga tidak bermaruah kata mereka Sehubungan itu beliau menasihati jentera parti supaya tidak memperbesarkan isu berkait dasar untuk menjadikan modal kempen pilihan raya PRK Dewan Undangan Negeri Dun Kuala Kubu Bahru Saya berpandangan janganlah kita terlalu membawa perkara-perkara yang tidak membuat kesan yang baik bukan sahaja kepada pengundi malah negara kata Faizal jadi apa juga permasalahan seperti perkara tersebut sekolah vernacular yang membabitkan satu dasar, dasar kerajaan pusat yang kita tidak mampu lakukan buat masa ini tidak perlulah terlalu diperbesarkan, kata Faizal. Peja juga berkata apabila kita ada berada di tampuk pemerintahan di peringkat pusat nanti, mungkin di situ kita boleh memperhalusi perkara yang membabitkan perkara dasar. Jadi sekarang ini anda atau ada boleh bagi pandangan tetapi akhirnya tak boleh buat apa-apa. No point. Tiada gunanya kata Faizal Peja. Beliau berkata demikian sebagai respon kepada tindakan Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Sari yang memainkan isu sekolah vernikuler terhadap calon Pakatan Harapan PH bagi Dun Kuala Kubu Bahru, Pang Sok Tau. Baru-baru ini media melaporkan Ahmad Fadli berharap isu calon PH Dun Kuala Kubu Baru yang mendapat pendidikan di sekolah vernakular akan berterusan hingga PRK 11 Mei ini. Ahli Parlimen Pasir Mas itu mencabar Sotau uh, so menyatakan latar belakang pendidikan rendah dan menengahnya, mendangkan ia tidak dinyatakan dalam poster profil calon PH itu. Dalam masa yang sama, tindakan Ahmad Fadli turut mengundang teguran daripada Ketua Said Bersatu iaitu Chong Fatful kerana membangkitkan isu sekolah bandukuler dalam kempen PRK ini. Menurut Fat Fatful, uh, langkah pemimpin PAS itu disifatkan sebagai percubaan mendiskriminasi latar belakang pendidikan lawan sambil berharap polemik itu dihentikan dan semua pihak diminta mengamalkan politik matang dalam berkempen. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Tekan butang subscribe. Salam, sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Nampaknya inilah kabar paling malang dan kabar paling derita buat calon Perikatan Nasional dan juga buat parti pembangkang dalam pilihan raya di PRKKKB. Baru-baru ini seakan satu berita gembira diterima oleh pihak pembangkang apabila Fahmi fadil kata e, mungkin Anwar Ibrahim sukar untuk datang dalam kempen pilihan raya tersebut. Sehingga ramai lah yang bersorak, macam-macam lah yang mula mereka kata. Tapi akhirnya hari ini lain yang terjadi. Kata Fahmi, Anwar boleh turun kempen bila-bila masa. Makna kata ini akan dapat menjejaskan um, rancangan atau dapat menjejaskan harapan peratusan kemenangan calon perikatan nasional kerana kebiasaannya apabila perdana menteri apalagi ketua per um, kerajaan datang dalam berkempen di mana-mana PRK ataupun pilihan raya itu akan dapat menambahkan tonik menambahkan ...kualiti menambahkan peratusan kemenangan untuk parti yang diwakili Perdana Menteri. Ketua Penerangan PKR Fahmi Fadzil menjelaskan, Perdana Menteri Anwar Ibrahim boleh turun berkempen dalam pilihan raya kecil Kuala Kubu Bahru pada bila-bila masa. Dia menjawab soalan pemberita mengenai isu ketiadaan Anwar yang juga pengerusi PH pada kempen calon PH Pang Shok Tau. Anwar boleh turun berkempen pada bila-bila masa, kata Fahmi. Sebelum ini, Perdana Menteri Anwar Ibrahim dah turun bersama Menteri Besar Selangor pada satu program jamuan Hari Raya. Maka beliau dah teliti isu-isu yang ada di Kuala Kubu Bahru, katanya, pada satu sidang media di Petaling Jaya malam tadi. Bagaimanapun tidak jelas butiran jamuan Hari Raya yang disebut Fahmi itu. Sebelum ini Fahmi berkata Anwar mungkin tidak akan turun berkempen pada pilihan raya kecil ini Dia berkata sudah menjadi tradisi dalam beberapa siri PRK sebelum ini Untuk Perdana Menteri tidak turun berkempen Untuk rekod Anwar turun berkempen ketika PRK Simpang Jeram, Pulai dan Pelangai Yang ketiga-tiganya diadakan tahun lalu Sementara itu Fahmi turut mengingatkan parti lawan agar tidak memainkan isu perkauman dalam kempen di KKB. Ini selepas Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Sari menjadikan isu pendidikan PANG sebagai sasaran. Jangan guna isu perkauman, jangan mainkan sentimen seperti ini kerana ia akan menjadi senjata makan tuan, kata Fahmi. Berapa ramai pemimpin PAS hantar anak ke sekolah Cina? Saya difahamkan cucu Haji Hadi Presiden PAS pun dihantar ke sekolah Cina katanya lagi. Pang sebelum ini berkongsi keputusan SPM dan UPSR yang menunjukkan keputusan cemerlang semua eh selepas dia dicabar Fadli agar mendedahkan keputusan berkenaan. Calon berusia 31 tahun itu mengambil SPM pada tahun 2010 dan mendapat keputusan semua A meliputi A+, A dan A-. Pelajar sekolah menengah Chong Hua di Port Dickson Negeri 9 itu turut mendapat keputusan lebih baik dalam mata pelajaran Bahasa Melayu iaitu A dan Bahasa Inggeris A+ berbanding Bahasa Cina iaitu hanya A-. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. terjumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Adakah dengan ini um, calon Perikatan Nasional bakal kalah dalam pilihan raya kecil PRK KKB yang sedang berlangsung? Kalau baru-baru ini tular tentang isu akademik ya calon perikatan nasional yang dikatakan mengelirukan walaupun telah mendapat uh, penerangan dan telah mendapat uh, penjelasan yang terbaik daripada pihak perikatan nasional khususnya calon hari ini kita masih lagi dipanaskan dengan isu cabaran oleh wakil daripada PAS supaya calon pakatan harapan uh, memperlihatkan ataupun mendedahkan maklumat keputusan SPM dan UPSR beliau. Rupa-rupanya tindakan mencabar itu memakan diri sendiri pas apabila calon Pakatan Harapan berjaya menunjukkan dokumen keputusan SPM beliau yang mana telah mendapat keputusan yang di luar jangkaan kita semua. Beliau, yaitu calon pakatan harapan, mendapat keputusan cemerlang dalam semua mata pelajaran yang diambil pada masa SPM, yaitu semuanya E. Ha, satu lagi dalam keputusan UPSR juga beliau mendapat juga semua keputusan E. Dan akhirnya Natizen membalas wakil daripada PAS itu dengan mengatakan sekarang apa kata? wakil PAS pula. Semua calon PAS pula memperlihatkan keputusan SPM dan keputusan-keputusan peperiksaan mereka kata beliau. Dan ada juga yang menemplak mahu supaya apa kata calon Perikatan Nasional. Ini juga memperlihatkan keputusan SPM dan juga keputusan UPSR beliau. Ha. Jadi tindakan cabaran itu memakan diri. Hari ini lain pula ceritanya. Berkait pula tentang isu hutang calon perikatan nasional yang enggan dijawab. Tular pula isu hutang. Ah ha, inilah nak jadi seorang calon jangan main-main kerana akan dikorek sampai ke lubang cacing. Selepas kontroversi mengenai status akademiknya calon perikatan nasional PN bagi pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri DUN Kuala Kubu Bharu, Khairul Azari Saud sekali lagi terpalit dakwaan hutang melibatkan perkhidmatan kredit komuniti. Walau bagaimanapun, pemangku ketua parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Hulu Selangor itu mengambil langkah selamat apabila mengelak daripada mengulas isu tersebut. Ketika ditanya pemberita selepas ceramah perdana Perikatan Nasional di Batangkali malam Rabu, beliau memberi alasan perlu ke lokasi lain walaupun had waktu berkempen dalam setiap pilihan raya setakat jam 12.30 malam. No comment, tiada komen. Terima kasih, saya perlu ke lokasi lain. Katanya ringkas ketika diminta mengulas perkara ini. Sebelum itu. sebelum ini tular satu hantaran di media sosial yang mempersoalkan kredibiliti calon perikatan nasional kelahiran Felda Tenggi Kuala Kubu Baru itu yang didakwa masih dibelenggu hutang bernilai 37,363 37363 dengan syarikat penyedia perkhidmatan. Sejak hari penamaan calon PRK pada 27 April lalu, Khairul Azari berdepan kontroversi apabila pelbagai pihak mempersoalkan kelayakan ijazah sarjana tanpa memiliki ijazah sarjana muda. Rentetan itu, beliau menerusi hantaran di Facebook memuat naik sijil dan transkrip ijazah sarjana eksekutif pengurusan perniagaan dalam universiti daripada Universiti Pahang Malaysia Pahang Al-Sultan Abdullah. Tindakan tersebut sekaligus menamatkan pertikaian banyak pihak selain memaklumkan enggan mengulas lanjut kerana mahu memberi tumpuan kepada kempen PRK Kuala Kubu Bahru. Sekian untuk kali ini, jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Kalau kemarin Datu Sri Anwar Ibrahim mengumumkan berita paling gembira kepada rakyat Malaysia Khususnya kepada para penjawat awam dengan kenaikan gaji tertinggi dalam sejarah Malaysia Yang mana mendapat pelbagai liputan, pelbagai... Uh, pendapat dan berbagai respon tindak balas daripada netizen dan penduduk rakyat Malaysia Hari ini sekali lagi kerajaan umumkan satu lagi kejutan yang luar biasa yang pasti akan membuatkan walaun dan bangkang khususnya Perikatan Nasional tak senang duduk ditambah lagi dengan adanya pilihan raya kecil KKB Kuala Kubu Baharu yang sedang berlangsung berjalan kempennya sekarang. Kalau mereka sibuk kata negara ini tak ke mana-mana hala hala salah dan sebagainya, itu kini tertutup dengan sendirinya dengan pengumuman hari ini sah Microsoft umumkan pelaburan 10.5 bilion ringgit di Malaysia. Ha, ini keajaibannya dan inilah kehebatannya negara kita sekarang bukan sahaja kerana kehebatan uh, kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim tetapi juga kerana kehebatan rakyat Malaysia sendiri sehingga kita di uh, semakin digemari oleh para pelabur di luar sana dan untuk makluman anda semua satu perkara yang menjadi tarikan untuk pelabur masuk di mana buana negara di seluruh dunia ini ialah kestabilan politik dan kestabilan pentadbiran negara. Itulah yang membuktikan sekarang ini dengan masuknya pelaburan bernilai 10.5 bilion ini membuktikan Malaysia sekarang di track yang tepat. Malaysia sekarang mempunyai kestabilan politik yang hebat, kepimpinan yang hebat. Itu sebabnya kalau nak kata negara ini tak stabil, itu bohong. Kerana hanya negara yang stabil yang mahu menjadi pusat uh, dijadikan pusat pelaburan oleh mana-mana pe pihak. Jadi dengan pelaburan 10.5 bilion yang besar ini membuktikan negara kita adalah negara yang stabil di bawah pimpinan Kerajaan Madani. Microsoft mengumumkan pelaburan berjumlah 10.5 bilion ringgit dalam tempoh 4 tahun akan datang. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata, jumlah ini adalah pelaburan terbesar pada satu-satu masa oleh Microsoft setelah bertapak selama 32 tahun di Malaysia. Terima kunjungan hormat pengerusi dan ketua pegawai eksekutif Microsoft, Satya Nadella serta delegasi di Putrajaya hari ini. Satya maklumkan bahawa gergasi teknologi Microsoft bersetuju untuk menambah pelaburan berjumlah 10.5 bilion ringgit Malaysia dalam tempoh 4 tahun mendatang. Pelaburan ini meliputi pembangunan sistem dan infrastruktur awam, cloud system dan kecergasan buatan AI, pewujudan peluang kemahiran AI untuk tambahan 300,000 orang penubuhan satu pusat kecemerlangan AI nasional mempertingkat kemampuan keselamatan cyber negara dan menyokong pertumbuhan komuniti pembangun sistem di Malaysia katanya dalam satu kenyataan Anwar berkata Malaysia menyambut baik keputusan pelaburan ini yang membuktikan keyakinan mereka kepada asas ekonomi negara yang kukuh dasar-dasar yang jelas dan terarah selain mesra pelanggan dan kestabilan politik katanya pelaburan ini selari dan akan menjadi pendukung utama kepada fokus kerajaan dan membangunkan kapasiti AI dalam negara. Usai kunjungan hormat, saya dan Satya kemudiannya menghadiri forum kepimpinan AI nasional. Kami sempat berdialogo terkait perkara yang menyentuh hal teknologi yakni AI dan perancangan kerajaan bagi mempersiapkan negara dengan arus perubahan ini. Semoga kerjasama Malaysia dan Microsoft ini dapat membawa manfaat yang cukup besar kepada negara dan rakyat keseluruhan kata Anwar lagi. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Malaysia bukti kita adalah negara yang uh, disukai oleh pelaburan pelaburan Microsoft 22 bilion bukti keyakinan global kepada Malaysia kata Anwar Ibrahim. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Tahanan rumah buat Najib hina kedaulatan undang-undang dipetik daripada Malaysia kini. Isu titah Eden Doom dan isu tahanan rumah Najib Baru-baru ini menggemparkan seluruh Malaysia. Ini telah menjadi buah mulut di mana-mana. Menjadi persoalan juga dari penanatizen ialah kalau Najib dibenarkan ditahan di rumah, apa akan jadi dengan kes-kes beliau yang sedang berjalan lagi? Antaranya ialah kes utama berkait dengan 1MDB. Kerana sebelum ini, bagi mereka yang belum tahu, Najib dipenjarakan sekarang ini kerana beliau didapati dan disabitkan bersalah dalam kes SRC sebuah anak syarikat daripada 1MDB jadi itu cerita SRC yang Najib dipenjarakan ialah SRC bagaimana pula dengan kes 1MDB yang masih berjalan sekarang mereka punya persoalan ialah kalau lah Najib kalah dalam isu 1MDB adakah beliau akan diangkut semula dan dimasukkan pula dalam penjara walaupun sudah mendapat uh, perintah tahanan rumah bagaimana nanti adalah dua lagi keputusan yang mungkin perlu lagi diselesaikan kata mereka jadi ada beberapa netizen memberikan um, cadangan dan pendapat mereka kata kalau begitu biarlah habis dulu semua kes perbicaraan Najib Barulah diputuskan sama ada Najib perlu tinggal di rumah sebagai tahanan rumah Atau um, beliau terus di dalam penjara sahaja Hari ini satu artikel ini dipetik daripada Malaysia Kini Benar-benar membuka minda kita Tahanan rumah buat Najib hina kedaulatan undang-undang Kata laporan ini membenarkan tahanan rumah buat bekas Perdana Menteri Najib Razak akan menghina kedaulatan undang-undang kata projek stability dan accountability untuk Malaysia projek sama. Ini kerana Menteri Dalam Negeri belum membuat sebarang peraturan untuk membolehkan tahanan rumah katanya dalam satu kenyataan hari ini. Jelasnya, Seksyen 43 Akta Penjara 1995 membenarkan mana-mana banduan dibebaskan atas lesen tertakluk kepada mana-mana peraturan yang dibuat oleh menteri. Membebaskan Najib atas nama tahanan rumah akan menjadi penghinaan terhadap kedaulatan undang-undang. Ia akan menjadi demonstrasi terang-terangan di standard penguatkuasaan undang-undang. Paling teruk ia akan menjadi subversi terhadap raja berpelembagaan dan demokrasi berparlimen subversi kepada asas negara Malaysia kata badan pemerhati reformasi institusi itu. Jika lampiran yang menggantikan hukuman Mahkamah Najib dengan tahanan rumah wujud, maka ini bertentangan dengan prinsip bahawa undang-undang hanya boleh digubal oleh badan perundangan dan kerajaan yang dipilih tambahnya. Projek sama merujuk kepada dakwaan Perintah Edendum yang dikeluarkan oleh bekas yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Reyduddin Al Mustafa Bilal Shah pada Januari lalu dan afidavit tembalan Perdana Menteri Ahmad Hamidi yang mengesahkan kewujudan dokumen itu. Najib memohon kebenaran untuk memaksa pelbagai wakil kerajaan, menteri dalam negeri, peguam negara, lembaga pengampunan, kerajaan persekutuan dan beberapa responden lain untuk mengesahkan edendum diraja itu. Bagaimanapun semakan oleh Malaysia kini mendapati peruntukan tahanan rumah ketika ini tidak wujud dalam undang-undang Malaysia. Pada 2 Februari lalu, Lembaga Pengampunan mengurangkan hukuman penjara Najib daripada 12 tahun kepada 6 tahun dan mengurangkan dendanya daripada 210 juta kepada 50 juta ringgit. Najib dikurung di Penjara Kajang selepas disabitkan kesalahan dalam kes rasuah SRC Internasional membabitkan penyelewengan RM42 juta ringgit Malaysia. Hukuman 12 tahun dan sabitan itu dijatuhkan oleh Mahkamah Tinggi dan dikekalkan oleh Mahkamah Rayuan serta Mahkamah Persekutuan. Komen daripada netizen berkait isu ini ialah Green Cheetah kata, Green Cheetah 3221 kata bukan sejahina kedaulatan undang-undang juga menghina rakyat Malaysia. AKJ kata, sekiranya kewujudan edendum ini benar, ia hanya menjatuhkan imej Lembaga Pengampunan. Ini menunjukkan, kata beliau, Lembaga Pengampunan yang terdiri daripada pe pejabat peguam dan menteri, khususnya Menteri KDN juga dalam keadaan sedar sengaja membelakangi Perlembagaan Negara. Sekian untuk kali ini. Ikuti terus ulasan selepas ini. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini kita dikejutkan dengan keputusan daripada mahkamah berkaitan dengan titah edindum, titah tambahan pengampunan Najib iaitu titah yang berkaitan dengan tahanan rumah. Baru-baru ini Zafrul telah pun memfailkan permohonan untuk membuat uh, pengubah-pengubahan ataupun membuat Pembetulan terhadap fakta yang disampaikan oleh Zahid. Terkini, Tengku Zafrul gagal fail afidavit atas perintah tambahan. Mahkamah Tinggi enggan memberi kebenaran atas alasan tiada peruntukan undang-undang untuk individu bukan pihak dalam prosiding semakan kehakiman memfailkan afidavit. Menjadi persoalan ialah Adakah dengan ini ini akan memudaratkan kes tersebut. Selepas percubaan Tengku Zafrul gagal di dalam memfailkan affidavit membetulkan fakta dalam affidavit Zahid Hamidi. Tengku Zafrul memohon untuk memfailkan affidavit bagi membetulkan kesilapan tertentu berhubung perintah tambahan membenarkan Najib Razak menghabiskan baki hukumannya bawah tahanan rumah. Mahkamah Tinggi Enggan memberi kebenaran kepada Tengku Zafrul Abdul Aziz memfailkan afidavit bagi membetulkan kesilapan tertentu berhubung dakwaan perintah tambahan Najib Razak menghabiskan baki hukumannya di bawah tahanan rumah. Peguam kanan persekutuan Samsul Bol Hashan yang mewakili kerajaan berkata, Mahkamah menolak permohonan itu atas alasan tiada peruntukan undang-undang untuk individu bukan pihak dalam prosiding semakan kehakiman memfailkan affidavit. Tetapi Samsul berkata, mahkamah maklumkan Tengku Zafrul dan peguamnya boleh mencuba sekali lagi jika Najib dibenar meneruskan cabaran undang-undangnya. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri diwakili Peguam Sunil Abraham Manakala Syafi Abdullah mewakili Najib. Dalam permohonan difailkan pada 1 April, Najib mendakwa yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah mengeluarkan perintah tambahan semasa mesyuarat Lembaga Pengampunan Wilayah Persekutuan pada 29 Januari sehari sebelum penggal Baginda berakhir. Bagaimanapun, Najib mendakwa perintah tambahan itu tidak diumumkan oleh lembaga pada 2 Februari dan kerajaan melakukan penghinaan kerana tidak melaksanakan perintah tambahan itu. Najib juga berkata, peguamnya menulis surat kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim, Timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi, Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail, dan menteri di jabatan perdana menteri undang-undang dan reformasi institusi Azalil Az Naudman Said untuk mengesahkan sama ada perintah tambahan itu wujud. Mereka tidak menerima sebarang jawapan Najib Mahu. Mahkamah memaksa kerajaan melaksanakan perintah tambahan itu jika wujud dan letakkannya di bawah tahanan rumah. Zahid memfailkan afidavit untuk menyokong permohonan cabaran undang-undang Najib dengan mendakwa Tengku Zafrul telah menunjukkan kepadanya perintah tambahan semasa pertemuan mereka. Beliau menunjukkan kepada saya salinan perintah tambahan tersebut pada telefonnya yang diambil daripada salinan asal ditunjukkan kepadanya oleh Sultan Abdullah katanya lagi. Mahkamah tinggi menetapkan 5 Januari untuk memutuskan sama ada membenarkan Najib meneruskan cabaran undang-undangnya. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi.